nomor 1 TI. Bawa meja sini sikit. Ni ialah. Okey, ah tu dah. Itu kita. The Lonesome Lighthouse. Okey, aku bantu kena keluar sikit. Alright. Sini lagi, bawa sini. Sana. Ha tu. Abang tak boleh. Aku tak ambil daripada buku. Dia nanti dia ada ni bang, sign. Abang ambil dia ni sign dia. Ni pun sign, till up. Dia muka. Hugo, nari sekejap. Nak tengok light dia. Bang, saya siap tambah sikit. Ha, gelap sangat. Kita ambil poli je. Ambil entok Ambil tiup lagi satu lagi. Mata lebih gelap. Profit. 2 feet boleh? Dia nak sambal nanti. Okay, sama. We go for yourself. And action. And action. Okay, good. One more time. Daripada pandang Danish. Kenapa reverse balik? Ni, tunggu je lah. Tunggu dia sign apa semua. Lepas tu pusing lah ke sini. Macam tadi juga. Okay, ha. Tunggu saya punya cue. Pandang Danish. Okay, still. And action. Tepet live punya ni YouTube. Ha. Tengok siapa tu. Ada lagi. Rambut dah kuning. Dah panjang. Tengok ni. Six pack ke apa? Six pack. Ambil tahu. Apa six pack kat bawah. Right. Okay eh. Okay, mari. And action.
Putih ais tutup. Okay. And action. Sorry, one more. Belakang. Okay, lalu. Oh. Okay. Reset. Sekali dengan kamera. Okay, one more. Reset. Okay, standby. Rehearsal and action. Okay, final touch up. Sini, ke sini, ke saya. Okay, set. And action. Cie, penulis buku nombor satu yang terbaik sebelum kiamat. Semua carta dia tapau. MPH, Borders, Konoha. Kini kuno lah. Lagi dah salah. Zah, kau tak nak sign ke buku kau sendiri? Apa aku nak sign? Aku kan pelukis je. Kalau tak ada cerita, tak ada lancar aku nak kes kamu yang sangat-sangat hebat. Anyway, Zaf. Kalau tak ada kau, tak ada yang ini.
Hei, Aulia, Aulia, Aulia. Jangan cakap macam tu. Kalau tanpa semangat kau tak adalah, kau boleh achieve semua benda. The Lonesome Lighthouse, you can effort to keep this. Serius lah? Ya. Aww.